Assalamualaikum dan selamat pagi. Bersama saya Muhammad Syariza Mawang dalam berita pagi Sabah edisi Isnin 19 April 2021. Raja Negeri bersetuju membatalkan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD tiga lokaliti di Lahad Datu melibatkan Kampung Bikang, Kampung Kudomo dan Taman Hazanah Indah. Menurut kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, Datuk Seri Panglima Masidi Manjun, pembatalan PKPD itu berdasarkan penilaian risiko semasa di tiga lokaliti terlibat dan saranan Kementerian Kesihatan KKM. Namun dalam masa yang sama, Kerajaan Negeri telah mengarahkan Pusat Kawalan Operasi Bencana Daerah Lahad Datu untuk sentiasa memantau keadaan di lokaliti-lokaliti tersebut bagi memastikan penularan wabak COVID-19 dikawal sebaiknya. Dato' Masidi juga memaklumkan jumlah kumulatif pendaftaran penerima vaksin setakat ini 426,934 bersamaan 14.6%. Sementara bagi status statistik vaksinasi di Sabah, jumlah kumulatif 50,780 orang telah menerima suntikan vaksin harian dos pertama serta 42,115 penerima suntikan dos kedua. Dalam pada itu, Tambunan berubah dari zon kuning ke zon hijau selepas tiada lagi kes aktif COVID-19 di daerah itu. Tambunan merekodkan jumlah kumulatif 341 kes sebelum ini. Manakala Beluran bertukar dari zon hijau ke zon kuning selepas merekodkan dua kes baru semalam. Menurut Dato' Masidi, daerah Papar berubah dari zon kuning ke jingga selepas merekodkan pertambahan 5 kes baharu, menjadikan jumlah kumulatif 24 kes aktif. Daerah Putatan bertukar dari zon jingga ke zon merah apabila merekodkan jumlah kumulatif 42 kes aktif dengan pertambahan 10 kes baharu. Kini terdapat 6 daerah zon merah, 3 daerah zon jingga, 12 daerah zon kuning dan 6 daerah zon hijau. Semalam Sabah merekodkan 112 kes positif baharu COVID-19 dan 1 kes kematian direkodkan di daerah Kunak. Seramai 45 pesakit sembuh dan 1,010 pesakit sedang menerima rawatan. Sementara itu, berdasarkan infografik Pengarah Kesihatan Negeri Datuk Dr. Christina Rundi, dalam tempoh 402 hari menghadapi pandemik COVID-19, Sabah merekodkan jumlah keseluruhan 56,785 kes positif, 412 kematian dan 195 kluster. Sebanyak 5,375 kompaun dikeluarkan sepanjang operasi bersepadu pemantauan pematuhan SOP. 5,042 individu menjalani kuarantin di rumah dan 1,421 individu di 27 pusat kuarantin seluruh Sabah. Proses agihan bantuan bakul makanan kepada penduduk yang terlibat pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD di Sabah berjalan lancar. Ketika dihubungi RTM, Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, Insinyur Syahilmi Yahya berkata, bantuan makanan diurus Pusat Kawalan Operasi Bencana PKOB daerah terbabit. Kriterianya masih digunakan bahwa hanya keluarga isi rumah di kawasan PKPD yang diberi agihan bakul makanan. Mengenai penyaluran bantuan oleh mana-mana pihak kepada pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Agama SMKA Kota Kinabalu yang kini diletakkan di kawasan PKPD, Insinyur Syahilmi berkata mereka boleh menghubungi PKOB Kota Kinabalu dan juga Dewan Bandaraya Kota Kinabalu untuk tujuan berkenaan. SMKA Kota Kinabalu dikenakan PKPD bermula semalam hingga 1 Mei depan berikutan jangkitan kes COVID-19 yang tinggi di lokaliti terbabit. Hutan merupakan khazanah alam yang amat tinggi nilainya. Selain memberi keseimbangan kepada ekosistem alam, hutan juga mendatangkan pelbagai impak positif kepada masyarakat dan negara. Menyedari hakikat itu, Sabah meraihkan sambutan Hari Hutan Antarabangsa 2021 8 April lepas dengan kesungguhan untuk menjayakan agenda penghijauan Malaysia. Laporan Wan Hizwah Ahmad. Agenda penghijauan Malaysia melalui kempen penanaman 100 juta pokok di seluruh negara yang dilancarkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin 5 Januari lalu menjadi titik tolak kepada kesungguhan Sabah untuk memulihara khazanah hutan.
Sejumlah 40 juta pokok disasar ditanam di negeri ini dalam tempoh 5 tahun bermula tahun ini hingga 2025 dengan sasaran 8 juta pokok setahun. Setakat 1 April lalu, sebanyak 355,525 pokok telah ditanam di seluruh negeri. Saya ingin menegaskan di sini bahawa kerajaan negeri sentiasa menyokong penuh usaha konservasi hutan dan ekosistem alam sekitar, termasuklah pengurusan hutan berkonsepkan Forest Beyond Timber. Datuk Haji Ji menyatakan demikian ketika berucap melancarkan sambutan Hari Hutan Antarabangsa 2021 peringkat negeri. Sambutan bertemakan penanaman hutan landasan ke arah pemulihan dan kesejahteraan ini bertujuan meningkatkan kesedaran masyarakat terhadap kepentingan memelihara dan memulihara hazanah hutan. Menurut Datuk Haji Ji, kesungguhan kerajaan negeri menjayakan program pengurusan hutan terbukti menerusi Pelan Hala Tuju Sabah Maju Jaya SMJ 2021-2025 yang turut merangkumi konsep kelestarian hijau. Katanya konsep pengurusan hutan kini bukan lagi untuk pengeluaran kayu kayan semata-mata, sebaliknya perlu diperhebat dalam usaha menghasilkan pendapatan baharu dari hutan. Hutan bukan lagi hanya untuk penghasilan kayu balak semata-mata, tetapi lebih daripada itu. Lebih banyak peluang ekonomi berteraskan kelestarian hijau yang boleh dijana dengan melindungi dan memelihara hutan asli kita. Sempena sambutan ini, Ketua Menteri turut menyampaikan anak pokok belian kepada wakil komuniti, badan bukan kerajaan NGO, institusi pengajian tinggi, jabatan serta agensi kerajaan negeri dan persekutuan sebagai usaha bersepadu dalam menjayakan program penanaman pokok. Beliau juga meninggalkan kenangan di hutan simpan khazanah ini dengan penanaman pokok belian. Pokok belian merupakan spesies balak dengan julukan Borneo Heavy Hardwood yang menjadi pokok kebanggaan Sabah kerana ia memiliki ketahanan terhadap cuaca serta tidak mereput sehingga melebihi 100 tahun. Ketua Menteri turut menyempurnakan pelancaran papan tanda hutan simpan khazanah Ibu Pejabat Jabatan Perhutanan Sabah. Reka bentuk papan tanda ini akan digunakan di semua hutan simpan termasuk pusat-pusat sejadi yang diurus oleh Jabatan Perhutanan Sabah. Penanaman hutan landasan ke arah pemulihan dan kesejahteraan sejajar pewujudan tujuh teras oleh Jabatan Perhutanan Sabah dalam Dasar Hutan Malaysia diharap ia dapat mampu mencapai objektifnya sejajar usaha melindungi hutan semula jadi melalui kempen penanaman pokok berjumlah 40 juta bagi tempoh 2021 hingga 2025. Sekian laporan Wan Hizu Ahmad untuk Berita RTM. Sejumlah 1.6 tan sampah berjaya dikutip di kawasan persisiran pantai Gorongon Putatan menerusi program pembersihan pantai sempena Hari Bumi Sedunia ke-51. Program dianjurkan bersama Persatuan Mesra Alam Sekitar Sabah, Masesa, Majlis Daerah Putatan dan syarikat Green Body, iaitu sebuah syarikat yang mempromosi produk alam sekitar. Bercakap kepada RTM, Presiden Masesa Aini Jami memaklumkan sebelum ini pihaknya turut melaksana program seumpama di Pantai JKR Putatan dengan memberi fokus 20 kali pelaksanaan program sama bagi memastikan keberkesanan program tersebut. Kita buat clean up, kita bukan sekadar pungut tu sampah. Okey, kita akan timbang dan sebenarnya kita akan tengok berapa banyak sampah yang kita ada hari ini. Dan selalunya apa yang kami pesan kepada sukarelawan kami ialah walau sekeping sampah yang kena pungut itu pun sebenarnya ada nilai untuk para volunteer menyelamatkan bumi kita. Sementara itu, pengasas syarikat Green Body, Kelvin Chin berkata syarikatnya menyertai program tersebut sebagai salah satu tanggungjawab sosial korporat syarikatnya bersama 5 syarikat lain. Saya membawa saya punya kawan-kawan, korporat-korporat, menggalakkan dia orang punya staff untuk bawa jalankan satu CSR lah, dan juga untuk menggalakkan ahli-ahli dekat bekerja korporat sentiasa ambil berat dengan bumi, dengan alam sekitar lah. Program bermula seawal pukul 7 pagi ini disertai 65 sukarelawan.
Masjid Bandaraya Kota Kinabalu MBR dengan kerjasama Badan Bukan Kerajaan NGO menyantuni golongan asnaf setiap kali bulan Ramadan sejak 21 tahun lalu. Tahun ini, MBR bekerjasama dengan My Fan Action Sabah. Pengerusi Masjid Bandaraya Kota Kinabalu, Dato Haji Abdul Jamal Tun Dr. Sakaran berkata, menerusi kerjasama tersebut, MBR menyampaikan bantuan berbentuk wang tunai manakala My Fun Action Sabah menyumbang barangan keperluan harian. Alhamdulillah, sejak 21 tahun lalu, program ini telah memberikan manfaat kepada golongan asnaf dan memerlukan ini. Dan pada tahun ini, pada hari ini, kita bersama NGO. Beliau ditemui media dalam program serahan Kota Rezeki Umat dan Iftar Khas untuk Ummah di pekarangan Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Sementara itu, menurut Ketua Bahagian dan Informasi My Fun Action Sabah, Salwan Aidin, pihaknya melaksana tiga projek utama sepanjang bulan Ramadan ini. Yang pertama, kita ada special iftar for Ummah. Yang ini kita akan bagi sebanyak 10,000 pek makanan berbuka puasa kepada asnaf, golongan yang susah. Dan untuk kotak rezeki umat, ini adalah barangan bantuan keperluan asas dapur yang kita akan bekalkan kepada 2,075 buah keluarga di seluruh Sabah. Projek seterusnya ialah kit mualaf yang akan menyampaikan telekung, terjemahan Al-Quran, sejadah, tasbih kepada 100 mualaf. Sekurang-kurangnya 150 pain darah diperlukan Bank Darah Hospital Wanita dan Kanak-kanak Sabah HWKKS untuk kegunaan setiap minggu. Sehubungan itu, orang ramai diminta tampil menderma darah bagi memastikan bekalan darah mencukupi untuk keperluan pesakit. Penolong Pegawai Penerangan Unit Perubatan Transfusi HWKKS, Yahya Abdul Rajak berkata, untuk tujuan itu pihaknya giat melaksana kempen derma darah. Antara satu matlamat juga sebenarnya untuk kita terus aktif bergerak untuk memberi kesedaran lah, terutamanya golongan belia di negeri Sabah yang memerlukan input untuk kita jelaskan kenapa perlu mereka berjinak-jinak dalam menderma darah ini. Yahya berkata demikian kepada RTM semasa kempen derma darah di Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Mengenai kempen tersebut, pihaknya telah mengenal pasti tiga lokasi masjid untuk pelaksanaan kempen dengan menyasarkan sekurang-kurangnya 30 pain darah dalam setiap kempen. Paparan itu mengakhiri Berita Pagi Sabah edisi Senin. Saya Muhammad Syariza Mawang. Bersama kita kekang penularan pandemik COVID-19. Salam hormat dan jumpa lagi.